Satu lagi isyarat dari dasar laut dikesan sebuah pesawat Tentera Laut Australia di kawasan Carian sama bagi kotak hitam penerbangan MH370 yang hilang sejak 8 Mac lalu. Ketua Pusat Penyelarasan Agensi Bersama JSCC Angus Houston berkata pesawat P3 Orion menerima isyarat di kawasan Carian di selatan Lautan Hindi. Dalam satu kenyataan dikeluarkan pada petang Khamis, JSCC berkata data bunyi itu bagaimanapun memerlukan analisis lebih lanjut. Ini merupakan isyarat dasar laut kelima dikesan dalam misi pencarian yang dilakukan di selatan Lautan Hindi. Dalam pada itu, JSCC turut memaklumkan banyak objek dikesan semasa operasi mencari pesawat penerbangan MH370 pada Rabu. Namun tidak satu pun daripadanya ada kaitan dengan Boeing 777 milik Malaysian Airlines itu. Menurut JSCC Australia, pesawat dan kapal yang menyertai misi melaporkan melihat objek dalam jumlah yang besar ketika pencarian. Bagaimanapun, hanya sejumlah kecil sahaja yang berjaya diambil. Misi mencari dan menjejaki diteruskan pada Khamis membabitkan 10 pesawat tentera, 4 pesawat awam dan 13 kapal. Kesemua aset itu membuat pencarian di kawasan seluas 57,923 km² di Lautan Hindi, 2,280 km ke barat laut Perth. Selain itu, pencarian di bawah permukaan laut juga diteruskan dengan kapal ADD Ocean Shield di bahagian utara, manakala kapal Hei Shun dan HMS Echo di bahagian selatan.